آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا ربي يسر ولا تعسر وأتسمي بالخير أما بعد وروينا في صحيح البخاري والمسلم رضي الله عنهما an Aisyah radhiyallahu anha qalat telah meriwayatkan oleh kami daripada dua sahih iaitu Bukhari dan Muslim radhiyallahu anhuma daripada Aisyah radhiyallahu anha qalat Aisyah berkata nuzilat hadzihil ayatu diturunkan ayat ini wala tajharu bi salatika wala tukhafit biha surah al isra ayat 110 dan janganlah kamu jaharkan dengan sembah dengan solat engkau dan janganlah kamu mendiamkan dengannya janganlah kamu memperlahankan dengannya jadi janganlah kau jaharkan dengan solat ini dengan maknanya doa jangan kamu kuatkan dengan doa kamu dan juga jangan terlalu pelan Sehingga diri sendiri pun tak dengar Bila berdoa Jangan terlalu kuat Macam menjerit ha, Macam mendesak seseorang Meminta sesuatu ha, Kepada seseorang Maknanya kita kuatkan Tetapi kepada Allah subhanahu wa ta'ala Tidak dibenarkan begitu ha, Jangan sampai menjerit Bila kita berdoa Dan juga jangan terlalu pelan وَبَتَرِ بَيْنَ ذَلِكَ dan laklah -lah kamu cari ataupun pilih di antara keduanya maknanya pertengahan antara terlalu kuat dengan terlalu perlahan ambil jalan tengah-tengah sama ada ketika kita berzikir kepada Allah Taala maknanya secara sederhana di dalam melantunkan suara begitu juga ketika kita berzikir kepada Allah sama ada ketika berdoa ataupun berzikir kerana Allah Subhanahu wa taala juga selain daripada menyebut tentang doa, Allah taala juga sebut tentang zikir. Wa zkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan dunal jahri minal qawm. Hendaklah kamu berzikir akan Tuhan engkau pada diri engkau tadarruan dengan cara rendah diri. Ah, khifatan maknanya perlahan, dunal jahri tidak kuat. Minal qaw daripada perkataan. Itu adab kita berdoa dan juga berzikir kepada Allah. Berdoa dan berzikir ini kita doa minta pertolongan kepada Allah Taala. Kalau pelan Allah Taala dengar tak? Dengar kan? Jadi tak perlu kita menjerit. Jadi kita berzikir pun sama. Tujuannya nak mempersembahkan sesuatu zikir ataupun ibadat itu kepada Allah. Faslun I'lam anna faridat al-zikri Ghayru munhasiratun Fi tasbihi Wa tahlili Wa tahmidi Wa nahwiha hmm. Kisah Masuk kepada satu tajuk Satu fasa Satu Perbahasan yang baru Ketahuilah olehmu Sesungguhnya fadilat zikir Fadilat ni maknanya kelebihan zikir-zikir yang disebut ataupun yang dizikirkan dia banyak kelebihan. Dalam pelajaran kita yang lalu, kelebihan itu mesti datang daripada Allah dan juga Rasul sebab dia merupakan perkara ghaib. Sesuatu kelebihan di dalam sesuatu amalan, sesuatu zikir, sesuatu ibadat, dia ni benda ghaib. Kita tak tahu. Manusia tak boleh nampak. Melainkan melalui penghabaran daripada Allah dan juga Rasul. Jadi daripada Quran dan juga daripada <coughs> hadis ini tak terkira punya banyak tentang fadilat zikir. Sebahagian daripada zikir itu tasbih. Tasbih ni apa? Subhanallah, subhanallah, subhanallah dia panggil tasbih. Wa tahlil, tahlil apa dia? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah dipanggil tahlil. Wa tahmid, tahmid apa dia? Alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Wa takbir Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar wa nahwiha dan seumpamanya. Maknanya zikir-zikir yang disebutkan tadi dan zikir-zikir yang lain dia mempunyai fadilat. Fadilat itu banyak. Ha, tidak terkira. Bal kullu amilin lillahi ta'ala bi ta'atillahi fahuwa zakirun lillahi ta'ala. Bahkan seseorang yang beramal kerana Allah jadi beramal ni bukan ada tujuan, ada maksud, ada hasrat Selain daripada Allah Ta'ala Tujuan fokusnya, matlamatnya adalah kerana Allah Mempersembahkan ibadat itu kepada Allah Dia kata setiap amalan kerana Allah Dengan sesuatu kata'atan Semua termasuk dalam zakirulillah Semua termasuk dalam zikir Semayang termasuk zikir Sebab semayang itu mengingati Allah Orang yang berpuasa termasuk dia sedang berzikir kepada Allah kerana puasa itu mempersembahkan ibadat itu kepada Allah. Begitu juga ibadat-ibadat dan ketaatan-ketaatan yang lain. Kaza qalahu Sa'id <coughs> ibn Jubair radhiyallahu anhu wa ghayruhu minal ulama. Dikatakan begitulah apa yang disebut oleh Sa'id ibn Jubair dan selain daripadanya daripada ulama. Maknanya sesuatu ibadat di atas tujuan dan maksud yang mendekatkan diri kepada Allah tujuannya kepada Allah semua dipanggil zikir. sesuatu perkara yang mendekatkan diri kepada Allah nak membawa ketaatan kepada Allah semua dipanggil zikir. Qala attaun rahimahullah majalisuz zikri wa hiya majalisul halal wal haram. Majlis zikir itu adalah majlis halal dan haram. Maknanya majlis zikir majlis pengajian ilmu termasuk di dalam majlis zikir. Sebab apa? Di dalam pengajian itu ada cerita bak halal, bak haram. Boleh, tak boleh, larangan, suruhan, tegahan. Maknanya majlis ilmu juga termasuk di dalam majlis zikir. Ha. termasuk di dalam majlis zikir. Kaifa tashtari wa tabi'u wa tusalli wa tasumu wa tankihu wa tutalliqu wa tahujju wa ashbah wa hadha. bagaimana kamu nak berjual beli? Termasuk zikirlah bila berjual beli ni dia ada jual beli haram jual beli halal. Ha, jadi semuanya membawa kita ingat kepada Allah bila kita mempelajari hukum-hukum Allah Taala bagaimana-mana nak uh, berjual beli semayang, puasa nikah kahwin talak haji dan sebagainya. Semua termasuk di dalam bab zikir. Menunjukkan maksud zikir ini sangat luas. Termasuk di dalam bab kita menuntut ilmu pun termasuk di dalam zikir kepada Allah Subhanahu wa taala kerana nak mengajak ingat kepada Allah. Faslun qala qala Allah taala innal muslimina wal muslimat sesungguhnya orang lelaki yang Islam dan juga orang perempuan yang Islam ila qaulihi taala sampailah kepada firman Allah taala wazakirina Allah katsiran wazakirat a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Jadi orang berzikir ni Tadi sebab tu dia kata kelebihan zikir ni Pahala dia banyak Sehingga tak terkira Jadi di penghujung ayat itu Orang lelaki yang Islam dan juga perempuan yang Islam ini Yang sentiasa berzikir kepada Allah Lelaki yang berzikir Dan juga orang perempuan yang berzikir Dengan zikir yang kathira Zikir-zikir ni dia suka banyak apa ganjaran, apa kelebihan, apa fadilat dan apakah janji Allah kepada orang yang banyak zikir ini A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Telah menyediakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka itu keampunan. Maknanya dosa-dosa yang kita buat Allah Taala ampun dengan sebab zikir. Sesuatu dosa yang dilakukan oleh manusia terhapus dengan sebab pertamanya taubat. Yang keduanya dengan sebab kita melakukan kebaikan. Innal hasanati yuzhi binas sayyiat Sesungguhnya kebaikan-kebaikan itu menghapuskan kejahatan Maknanya zikir itu sebahagian daripada bentuk kebaikan Yang menghapuskan dosa yang dilakukan oleh seseorang Bukan sahaja Allah Ta'ala hapuskan dosa Wa ajran azima Dan Allah Ta'ala bagi ganjaran yang besar Iaitu pahala yang besar Kepada seseorang yang sentiasa melazami akan zikir Surah Al-Azad surah Al-Ahzab ayat 33 sehingga 35. Warawaina fi sahihi Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu an. Telah meriwayatkan oleh kami Imam Nawawi kata di dalam sahih Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sabaqal mufarridun Qalu wama mufarridu ya Rasulullah wama mufarriduna ya Rasulullah Qala al Allah katsiran wa dzaakirat Yaaitu orang yang lelaki yang berzikir kepada Allah dengan zikir yang banyak dan juga perempuan yang berzikir kepada Allah dengan zikir yang banyak Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabat telah melalui jalan-jalan di lereng-lereng bukit di Mekah. Tiba-tiba sebahagian ataupun sekumpulan daripada kalangan sahabat ini terpisah dengan sahabat-sahabat yang lain. Demo pergi dulu. Ha, yang lain pas ke belakang. Lalu ditanya kepada Rasulullah, mana pergi yang lain? Sabaqal mufarridun. Telah mendahului lah oleh mufarridun, dalam ada riwayat dibaca dengan mufridun demo ni pergi ke dulu ha, demo maju ke depan ha. jadi ditanya kepada Rasulullah apakah ini maksudkan mufridun lalu Rasulullah kata azakirun Allah azakirun Allah kathiran wa zakirat mufridun ini adalah orang yang banyak mengingati Allah Ta'ala demo ni hak pertepah pelajar ke depan tu orang yang kuat zikir Bukan bermaksud so, orang yang tertinggal itu tak kuat zikir, kuat. Banyak zikir tapi dia mahu ni lebih lagi. Oh, dia mahu ni sampai ke depan. Sebagaimana yang kita sebut sebelum ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendidik para sahabat sentiasa berada di dalam keadaan zikir, ingat kepada Allah. Sebab tu doa mereka mudah dimakbulkan oleh Allah. Kan ada dalam hadis ya. Eh? Di antaranya hadis yang diriwayatkan yang yang disebut oleh Imam Nawawi di dalam Matan Arba'in itu bila seseorang itu ingat kepada Allah Taala Allah Taala akan ingat kepada dia jadi para sahabat ni sentiasa ingat kepada Allah dalam semua keadaan semua ketika qul tu ah ruya mufridun bitasydid bitasydidir ra wa takhfifiha mufridun sebagaimana yang kita sebutkan tadi Wal masyhur alladhi qalahu jumhur at-tashdid. ulama baca dengan mufaridun dengan ditasydidkan ra. Apa maksud ditasydidkan? Diletakkan sabdu aa, kepada ra itu. Al Mufaridun. Wa alam anna hadhihi anna hadhihi al-ayata al-karimata Mimma yambari an yahthamma bima'rifatiha rifati, bima saibu hadzal kitabi Imam Nawawi kata ketahui ha Bahawasanya ayat yang mulia ini Sepatutnya mengembangkan berat ha, Mengambil berat Dengan mengemahaminya Oleh orang yang membaca kitab ini Siapa yang baca, kita baca kita kena ambil berat Ambil perhatian ha, Ambil perhati Maknanya tumpu Wa qad ikhtalafi fi dhalik telah berselisih pendapatlah pada yang itu faqala al imam al abul hasan al wahidi qala ibnu abbas radhiyallahu anhu al muradu yazkuruna allaha fi adbari salati orang yang banyak berzikir tu apa dia alladhi al muradu yazkuruna allaha fi adbari salawati orang yang banyak berzikir itu orang yang berzikir kepada Allah setiap kali lepas sembahyang mayang ni upah kali yang wajib eh? Lima jadi pas mayang tu jangan bangun terus pas mayang tu berzikir dulu dengan zikir-zikir yang maksur yang datang dari Rasulullah cuma yang menjadi perbahasan para ulama secara berjemaah ataupun tidak kalau kita tengok dalam hadis-hadis Nabi di zaman Nabi mereka berzikir secara bersendirian begitu juga para sahabat Walaupun mereka ada ada berada di dalam satu kumpulan tapi masing-masing zikir, bukan lantik seorang tekong ataupun khalifah ataupun ketua, tak. Jadi kadang-kadang orang mula nak mempelajari, nak mengenak mendekatkan diri kepada sunnah, nak beramal dengan amalan sunnah ini dia tak apa jelas dalam isu ni. Pas mayang mesti bangun sebab tak nak duduk ramai-ramai ni -ramai, takut termasuk dalam bid'ah. Pas mayang hmm, terus bangun lari tu. Pas mayang terus cabut. Ha, bukan macam tu faham dia. Cuma jangan berzikir secara serentak suara yang senada serentak dengan suatu suara dilantik tekong, tekong ni apa dia? Ketua ataupun khalifah. Ha, yang tu maksudnya tak berlaku dengan Rasulullah. Ada pun duduk sekali memang duduk sekali. Banyak hadis ha? duduk sekali. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Balik bangun tu, takut jadi bidah. Ah. So, tak zikir. Takut jadi bidah ah, macam mana? Bidah. Ah. Yang ni maksud itu kan ni maksudkan bid'ah. Ah, ha? bid'ah ni men mencipta sesuatu yang tak berlaku di zaman Rasulullah, tak diamalkan di zaman Rasulullah. Rasulullah memang berzikir, para sahabat memang berzikir. Walaupun duduk dalam satu kumpulan, secara ber duduk dalam jemaah masing-masing punya zikir. itu maksudnya bukan bangun terus. Ha, jadi kita tengok di sini dia kata sebahagian daripada maksud orang yang berzikir kepada Allah dengan zikir yang banyak maknanya zikir sepah kali semayang wa huduwan wa pagi petang wa fil madaj yaitu ketika dalam di atas lambung-lambung ha quudan qiyaman wa qaudan wa ala junubihim berzikir ni sama ada ketika berdiri ketika duduk ataupun di atas lambung-lambung sebab apa orang tidur ni sunah nabi tidur di atas lambung-lambung yang kanan maknanya dalam keadaan macam tidur tu berzikir kepada Allah Taala Ah, ha, tidak tertentu kepada kafiat-kafiat yang tertentu, kedudukan-kedudukan yang tertentu. Maksudnya nak berzikir mesti berdiri. Nak berzikir mesti duduk. Ha, tak. Berbagai-bagai kafiat dan cara. Sebahagian daripada orang yang ambil ayat ini Allah qiyaman wa qa'udan wa ala junubih. Ah ha, itu ada kata dalil ayat ini sebagai dalil, sebagai bukti boleh zikir menari. Sebab Allah Taala kata berdiri boleh, duduk boleh, Berbaring boleh? Menari? Menari pun dalam keadaan zikir juga. Ha, itu dia salah tafsir. Salah faham dan salah tafsir kepada ayat. Ha, ayat tak sebut macam tu. Ha, jadi dia kata di sini. Ha, di atas matajat lambung-lambung. Ataupun rusuk. Wa kullama istaiqaza min naumihi. Bangun tidur juga berzikir. Ha, sebelum nak zikir-zikir yang lain dia ada doa kan. Alhamdulillahillazi ahyana wa ada amatana wa ilahi wa ilahi nusyur dan apabila bangun daripada tidur wa kullama ghadaa aw raaha min manzilihi zakarallahi zakarallahi ta'ala aa dan apabila dia keluar rumah masuk pulang kepada balik ke rumah dia dia zikir kepada Allah Wa qala mujahid la yakunu min az-zakirin Allah ka la yakunu min az-zakirin Allah ta'ala Mujahid kata, seseorang itu tidak dianggap orang yang berzikir kepada Allah dalam keadaan zikir yang banyak Melainkan dia zikir dalam keadaan berdiri Duduk dan juga di atas lambung-lambung Waqala -lambung. -lambung. Atok telah berkata Manasalah salawat lima berhakuknya, faham? Dalam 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 Allah Ta'ala dalam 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 yang dalam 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 tuntutan dalam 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 dia bukan buat semayang cincai ataupun lebih kurang Dia buat semayang tu dengan sempurna Orang ini ataupun golongan ini termasuk di dalam Orang yang berzikir kepada Allah dengan zikir yang banyak Hadha naqalahul wahidi Ah, ha, Syekh Wahidi ini menakalkan daripada Mujahid. Wajah fi hadis Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kata, Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza staiqaza ar-rajulu ahlihi min al-laili fa salla aw salla raka'atayn jami'an. Kutiba fi adh-dhakirin Allah katsira wa adh-dhakirat." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Apabila telah membangunkan seorang lelaki akan ahlinya iaitu isterinya seorang lelaki maknanya suami dia tidur bila dia bangun malam bukan dia sahaja bangun bila dia berkiam mulai bukan dia sahaja berkiam mulai bila dia bertahajud bukan dia sahaja bertahajud dia membangunkan isteri dia ha, dan mereka berdua sembahyang ha, ataupun sembahyang berjemaah dicatat Lelaki ini ataupun individu ini adalah termasuk daripada orang yang ingat betul-betul kepada Allah. Ingat kepada Allah dengan ingat yang banyak. Bukan dia bangun sahaja. sahaja. Kadang-kadang orang ni dia, dia, nak lepas diri dia Dia seorang nak masuk syurga. Dia tak bawa sekali ahli keluarga dia untuk masuk syurga. Sedangkan Allah Ta'ala kata, Ya ayuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum Wahai orang yang beriman, peliharalah diri kamu dan juga ahli keluarga kamu daripada neraka. Hadza haditsun masyhurun masyhurun rawahul Abu Dawud wa An-Nasa'i wa Ibnu Majah fi sunanihim. Wallahu alam aqulu qawli hadza wa astaghfirullah al-'azhim li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh.